بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa tada bi hadihi wa stanna bi layumiddin Amma ba'du Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta Al-Quran, pencinta ilmu Pencinta sunnah Nabi SAW Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini empat hari bulan Rajab 1444 bersamaan dengan 26 1 20, 23, kita mula belajar tafsir dan tadabur surah Al-Mulk surah Al-Mulk surah yang ke-67 juzuk yang ke-29 ha, nah, naik dah kita juzuk 29, Insya Allah lepas 29, 30 mana kita khatam sekali tafsir Al Quran dari surah Al Fatihah sampai ke surah An Nas. Bismillahi ala Jawalan. Surah Al mul yang kita akan baca ni, para pelajar, pelajar yang ada tafsir pimpinan Ar Rahman. Tengok muka surah 1267. 1267. Mari kita baca beberapa ayat kemudian kita bagi kepada huraiannya insya-Allah. A'udzu <tuh> <tuh> billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر khasi'an wa huwa hasir. Baik setakat itu dulu, undur balik ke muqaddimah surah. Jadi kita akan bincang muqaddimah surah, intisari kandungan surah ini, munasabah surah serta fadilatnya. Kalau sempat kita ambil tafsir ayat yang pertama insya-Allah. Tengok Muqaddimah surah Al-Mul Surah ini diturunkan di Makkah Nah jadi Dalam uh, Tafsir pimpinan dia pilih Surah ini Makkiyatun Wa al-ijma'u ala thalika Ghayru wahidin minal mufassirin Jadi ramai ulama tafsir Menukilkan ijma' Surah ini Makkiyah Diturunkan di Makkah mengandungi 30 ayat. berapa ayat ada? 30. Kenapa dinamakan surah al-mulk? surah ini nama dia surah al-mulk. Maksud al-mulk makna kuasa pemerintahan, kuasa pemerintahan. Kerana pada awal surah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menegaskan kekuasaannya yang mutlak mana tak ada siapa boleh cabar Tidak ada siapa boleh sekat atau boleh halang Menguasai pemerintahan dunia dan akhirat Terdapat beberapa nama dalam hadis Yang sahih Tulis belajar Yang pertama surah Al-Mul Berdasarkan hadis Ibn Mas'ud Kana yakra'u Kana yakumu yakra'u bi surat Al-Mul mana orang ni selamat di akhirat esok sebab uh, surah Al-Mulk akan jadi peguam pada dia. Dia baca surah Al-Mulk. Satu nama. Nama yang kedua surah tu tabarak. Surah tu tabarak. Mana dalil? Dalil dia daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratu tabarak suratu tabarak hiyal mani'atu min azabil qabri menjadi penghalang daripada azab kubur. Ha, dua, hadis ini sahih. Ya? Yang ketiga surah tabarakallazi biyadihi mul Ha oh, dia ambil nama penuh. Nama awal ayat. Tabarakallazi biyadihi mul Berdasarkan hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadis ini kumpul setempat. Nanti kita baca lagi ketika bincang tentang fadailus surah, kelebihan surah. Hadis ini hadis Abi Hurairah Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam anna suratan minal qur'ani 30 ayah. Dalam Quran ini ada satu surah bilangannya 30 ayat. Syafa'at lirajulin hatta ghufiralah. Dia beri syafaat Minta dengan Allah Ta'ala Rayu Supaya sehingga Allah Ta'ala Ampunkan kepada orang yang baca dia ni Wahia suratu Tabarakal ladhi biyadihi Al-mul ya, Jadi hadis ni dalam Abu Daud Dan lain-lain Maknanya nama surah ini ada tiga nama Al-mul Surah Tabarak Surah Tabarakal ladhi biyadihi mul ada lagi nama-nama lain cukup lah kita ambil yang masyhur yang ada sandarannya kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balik semula kepada mukaddimah pimpinan. Intisari kandungan surah. Apakah intisari dia? Menegaskan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang telah mentakdirkan adanya mati dan hidup makhluk-makhluknya untuk menguji dan menzahirkan keadaan mereka siapakah di antaranya yang lebih baik amalnya siapa lebih baik amalnya dia seluruh alam yang diciptakannya itu amatlah rapi dan tidak ada sebarang cacatnya kemudian digambarkannya peristiwa-peristiwa yang akan berlaku pada hari kiamat dan balasan buruk yang sangat-sangat menggerunkan yang disediakan bagi orang-orang yang kufur engkar. Sebaliknya, orang-orang yang takut melanggar hukum Allah semasa mereka tidak dilihat orang dan semasa mereka melihat azab tu tidak melihat azab Tuhan, mana kita ni betul-betul beriman, tak tengok azab, orang pun tak tengok kita, tapi mereka betul-betul takut pada Allah Azza wa Jalla maka mereka beroleh keampunan dan pahala yang besar maka lakukanlah perbuatan kamu di tempat yang tersembunyi atau yang nyata sama jelah nyata tak ada orang pula kita maksiat ada orang kita ibadat lah itu munafik nama dia mereka tidak dilihat oleh orang dan semasa mereka tidak melihat azab ya Uh, dan maaf maka lakukanlah perbuatan kamu di tempat yang tersembunyi atau yang nyata dan tuturkanlah perkataan kamu secara rahsia atau terang sama saja keadaannya kepada Allah kerana sungguhnya Allah amat mengetahui akan segala isi hati yang terkandung dalam dada apalagi bila keluarnya berupa perbuatan atau perkataan mana Nabi SAW peringat, Allah Ta'ala peringatkan kepada kita adalah ayat ini Jangan cuba main-main Allah Ta'ala tahu semua perkara Setelah menerangkan berbagai-bagai jenis nikmatnya Yang telah dilimpahkannya kepada makhluk-makhluknya Lalu diperintahkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Menegaskan Bahawa Allah jualah yang menciptakan kamu Dari tiada kepada ada Dan mengadakan bagi kamu pendengaran dan penglihatan Serta hati untuk bersyukur tetapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Itu mukaddimah dalam pimpinan Ar-Rahman. Sekarang ni saya nak pergi kepada mukaddimah kita sendiri pula. Ha, mukaddimah dalam surah dalam tafsir Al-Muharrar. Lepas ni kita akan bincang tentang fadilat surah ini dan bilakah waktu kita nak baca surah. Ha. Sebab sekarang ni dah jadi fenomena dah. Sengah masjid Lepas solat isya baca lalu. Baik, kita pergi kepada maqasidus surah. Objektif surah ni. Apa dia objektif dia? Tulis ni pelajar. Bayanu azimi qudratillahi ta'ala. Surah ini menyatakan betapa agung dan besarnya kuasa Allah Azza wa Jalla. Wa kamali mulkihi dalli ala wahdaniyatihi sempurnanya milik Allah Ta'ala yang menunjukkan keesan Allah tidak ada sekutu baginya tidak ada pakna tak ada kawan, tak ada penolong Allah yang esa yang tunggal dia saja yang melakukan segala perkara yang dikendaki olehnya tak payah pembantu tak payah penolong, tak payah PA tak payah SU, cukup Allah Ta'ala yang esa baik maudu'ati surah beberapa isu yang poin utama dalam surah ini ada 10 perkara. Ada 10 poin. Yang pertama, at-ta'rif bi'azamatillah. Memperkenalkan keagungan Allah Azza wa Jalla wa infiradihi bil mulki dan ketunggalan Allah Taala dengan kerajaannya dan kuasa Allah Taala ke atas semua perkara. Dua, Bayanul hikmah Allah nak nyatakan hikmah Kenapa dijadikan mati dan hidup Sebab apa Ada mati, ada hidup Ada dunia, ada akhirat Ada hikmah dia Salisan yang ketiga Zikru ba'di mazahidi qudrati subhanah Allah Ta'ala nyatakan sebahagian daripada apa ni perkara yang jelas yang menunjukkan kepada kudrat Allah dan infiradihi ketunggalan Allah Taala dalam menciptakan alam atas dengan begitu tekun dengan begitu teliti dengan begitu teratur sehingga pada saat ini kita hanya dengar kereta api eksiden tapi kita tak pernah dengar lagi bulan dengan bintang apa langit bulan dengan matahari berlanggar tak ada Rabi'an yang keempat Bayanu su'i aqibatil kafirin Allah nyatakan betapa buruknya akibat orang-orang yang kafir wa ma a'addahullahu lahum min 'azab dan apa yang Allah sediakan kepada mereka azab-azab yang begitu dahsyat. Dan Allah nyatakan pula baiknya elok kesudahan orang mukmin dengan syurga yang dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla. Khamisan yang kelima. Bayanu saati ilmilah menyatakan betapa luasnya ilmu Allah Azza wa Jalla. Tidak ada perkara yang tersembunyi bagi Allah sama ada orang tu buat secara terang-terangan ataupun secara sembunyi sama aja bagi Allah malam ke siang dalam laut ke di udara di darat ke dalam air sawa sama aja di hadapan ilmu Allah azza wajalla sadisan yang keenam at tazkiru biminnati khalqihazihil khalqi al -art. Allah Taala peringatkan kepada kita dengan anugerah penciptaan bumi ini. Allah jadikan sesuai untuk didiami oleh manusia. Allah perintahkan manusia supaya berusaha bergerak di atas muka bumi, mengambil manfaat sebanyaknya daripada apa yang disediakan oleh Allah sebagai bekalan hidup di dunia dan bekalan menuju kepada Allah di akhirat. Ni kita manusia ni pelik. Allah buat bumi untuk duduk, ai nak hidup duduk di planet pula dah. Hai masalah. Ah tanda kerja, nak duduk di planet. Ah. Sabian yang ketujuh at-tahzir min batsillahi wa iqabihi. Memberi amaran Tindakan yang Allah Taala akan ambil kepada orang yang derhaka sangat dahsyat. Sebagaimana Allah tunjuk kepada kita beberapa orang kumpulan kafir yang telah dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla. Saminan yang ke-8 Ad-da'watu ila ta'ammuli wat Allah jemput kita supaya kita berfikir. Tengok perhati kepada gerakan burung-burung di udara bagaimana mereka terbang buka sayap tutup sayap ada yang mengembara beribu kilometer setiap musim boleh ya dia pergi ada pula GPS dia tu lebih hebat daripada GPS kita kita ni kadang-kadang ikut GPS ikut wish nak pergi ke masjid, nak pergi kuliah sampai-sampai dia hantar pergi ke dalam hutan mana sahabat Hapus uh, ni balik Lain pula tak ada dah Hak tak tahan lagi nya Kita nak pergi ke tempat ni Sampai-sampai di atas kubur Tengah malai buta Oh pening dah ah, uh, Main ngewih huru hara kita <laughs> Jadi macam-macam Jadi Allah suruh kita perhati ke burung Macam mana dia boleh mengembara beribu kilometer Tak ada GPS Tak ada apa Tapi Allah Ta'ala letak GPS dalam kepala dia Yang dia boleh pergi Boleh sana sih uh, Ini burung Bagaimana rezeki dia macam-macam kita kena perhatikan. Tahsian yang kesembilan, yang kesembilan. Darab al masal li ahli iman. Allah Taala buat bandingan analogi tentang orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kafir. Wa ahli al wa ahli al batal orang yang benar dan orang yang batal. Ashiran yang kesepuluh taubikhul musyrikin ala kufrihim nikmat Allah Allah cela keji puak-puak kape kerana mereka kufur terhadap nikmat Allah dan mereka memandang lekeh dengan janji-janji azab yang Allah Taala letakkan kepada mereka maka Allah Taala perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya memperingatkan mereka dengan nikmat Allah dan menolak menjawab sebarang kekeliruan yang ditimbulkan oleh puak-puak kapit. Ini 10 poin utama yang patut kita belajar, kita tadabur, bukan yang menjadi rutin baca ya atas dasar nak selamat azab kubur tapi tidak ditadabur, tidak dipahami, tidak dipelajari apakah maksud surah al-mulk? Kenapa hikmahnya Allah Subhanahu taala ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam minta supaya kita baca surah al-mul ini pada waktu malam. Baik, sebelum kita pergi kepada fadail, saya nak bawa satu orang panggil ceria minda tentang munasabah surah al-mul dengan surah sebelum dia. Surah al-mul dengan surah at-tahrim. Apa kaitan dua surah ini? Nah, ini menarik dia panggil ilmu munasabah. Ana perhati tengok ulama tafsir ni dia ada dua kategori. Ada sebahagian macam dalam kitab Al-Muna ni dia ambil munasabah surah bis surah. Surah al mul dengan surah At-Tahrim. Ada buku yang saya jumpa munasabah awal surah dengan akhir surah. Menarik jadi kalau ustaz-ustaz kita yang duduk buat kajian tentang tadabbur boleh terjemahkan ringkas-ringkas peristiwa ini berapa memberi manfaat banyak kepada uh, para uh, muslimin dan muslimat yang mencintai al-Quran insya-Allah baik munasabah al mul dengan at-tahrim ada dua dimensi satu dia panggil wajhun am secara umum. Yang pertama secara umum bahawa surah al mud menguatkan lagi apa yang terkandung dalam surah At-Tahrim. Surah At Tahrim telah menyatakan kuasa Allah Azza wa Jalla dan sokongan Allah kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam dalam konspirasi ataupun perancangan yang tidak elok yang dibuat oleh sebahagian wanita pada saat itu. Dalam surah ini, surah Al-Mul, Allah Ta'ala nyatakan secara umumnya, biadillahi mulkus samawati wal ardu. Allah Ta'ala milik langit dengan bumi dan segala yang isi kandungannya. Jadi kalau setakat orang nak kacau-kacau Nabi, tak usah buatlah. Semua tu di bawah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam duduk di bawah duduk di bawah jagaan sokongan nusrah daripada Allah azza wajalla. Munasabah yang kedua wajhun khas secara spesifik. Allah Taala sebut dalam akhir surah At-Tahrim dua contoh perbandingan kategori wanita. Wanita kafir duduk di bawah suami beriman, bukan sekak beriman biasa, dua nabi. Dan wanita yang beriman duduk di bawah akfarul kufar. Manusia yang paling kafir zaman tu Iaitulah mendiang Firaun. Kemudian dia bawa lagi seorang perempuan Maryam, la zauja tidak ada suami. Tapi ada anak. Baik. Wa fi suratil mul dalam surah ini Allah Taala tunjukkan kepada kita ihatatu ilmillah. Allah Taala ilmu Allah Taala meliputi segala perkara. Susun atur yang ditarbirkan oleh Allah Azza wa Jalla teratur dan Allah Taala nyatakan penciptaannya yang begitu mengkagumkan, begitu ajaib dan begitu pelik. Maka kufurnya dua orang wanita isteri Lu isteri Nuh dengan Lut menunjukkan bahawa duduk dengan orang baik belum tentu awak jadi baik duduk dengan eh bukan orang biasa duduk dengan nabi tapi dia kufur dari sudut i'tiqad e karena itu saya beri peringatan dalam siri yang lepas kita sebagai pak imam pak haji pak lebai pak ustaz ustaz selebriti kata selebriti hati-hati adakah isteri kita anak-anak kita berpegang dengan ajaran kefahaman yang kita faham kita faham tentang al-Quran kita faham tentang sunnah. tapi bini kita duduk main geng-geng apa ni suka dengan melompat suka dengan benda yang pelik-pelik percaya kepada khurafat orang lain telefon ustaz minta nasihat bini dia telefon ketua bomo mencari apa ni benda-benda yang khurafat ini berlaku ini ini cukup berbahaya wa imanum raati fir'aun imannya bini fir'aun menunjukkan bahawa kuasa Allah azza wajalla itu sangat besar walaupun dia beriman duduk di bawah fir'aun yang paling kufur pada zamannya tapi kuasa Allah mengatasi segala-galanya jadi kita hari ini pun tidak pelik kadang-kadang ayahnya uh, apa ni suka kepada benda yang tidak baik tapi anak-anaknya masya-Allah minas salihin wa salihat itu yang berlaku baiklah Demikian juga dengan Sayyidah Maryam, Allah Ta'ala nyatakan iman yang tidak goyah, dan dengan perjanjian yang telah dibuat oleh Allah Azza wa Jalla, supaya dia menjaga Nabi Isa menjadi ibu pada Nabi, walaupun tidak mempunyai suami. Baiklah para jemaah sekalian, Allah nak nyatakan bahawa, biadihil mul, mu dengar cerita tiga wanita tadi, Allah nak kata, tabarakal biadihil mulku, kuasa dunia ni di tangan Allah. Dia boleh pilih siapa nak beriman, dia boleh pilih siapa yang tak beriman. Dia boleh beri anak kepada orang yang tak ada suami. Dia boleh beri, uh, boleh tak beri anak kepada walaupun orang punya empat orang isteri. Allahu Akbar. Ada orang ni dia tak ada anak mandul. Kawin, pas orang, seorang kawin. Bila pergi cek hospital, yang mandulnya dia bukan isteri. Tapi kota dah penuh. Dia pun tak boleh nak buat apa. Akhir sekali, ambil anak-anak angkat. Bila? Itu ya kuasa Allah Azza wa Jalla. Baik para pelajar, tamaklah kita panggil munasabatul ayah. Kita pergi kepada uh, fadail. Kelebihan surah ini. Nah, ini yang yang ramai nak dengarnya. Para jemaah dia nak dengar kelebihan surah. Ha. Nah, sebab masyarakat kita ni dia suka fadail, fadail. Padahal telah marilah orang cakap apa saja asalkan kelebihan, oh terima lalu. Nah, hak sahih apa jadi, hak tak sahih apa jadi. Aa, jadi kita nak ajar kepada masyarakat Kita nak yang sahih Yang benar Yang diambil daripada Nabi SAW Supaya kita duduk di atas bayinah Amalan yang kita buat Amalan yang jelas Yang nyata Baik, hadis yang pertama Tadi kita dah baca dah Cara ringkas, sekarang ni saya baca penuh Tulis pelajar Fadailus surah wa khasai Kelebihan surah al mulk dan ciri keistimewaannya. Hadis yang pertama Ani bin Mas'udin radhiyallahu anhu Ani bin Mas'udin radhiyallahu anhu. Uh, Kala yutar rajulu fi kabrihi. Allahu Akbar. Bila seorang tu mati masuk dalam kubur, malaikat datang. Malaikat pergi di belakang kaki yu'ta rijlahu lah kaki dia kata apa eh malaikat mu jangan mari sebelah aku ni okay. sebab aku malam-malam sahabat aku ni ni hak tua mati ni malam-malam dia berdiri malam dia duk baca surah al-mul baca surah al-mul kamu dia pergi di sebelah perut dia pula belah tengah yaqulu batnuhu perut dia bercakap laisa lakum ala min ma'ala ma mu tak mai ikut ni kana yaqra'u bi suratal mul dia baca sentiasa baca dalam dada dia tu surah al mul sebab itulah, surah al mul ni surah kita kena hafal biar duduk dalam dada kita surah ni ni 30 ayat pun orang Kelantan kata, kata mepeh tak leh nak apa juga 30 ayat buat hafal lagu boleh ha apa ayat surah al muluk tak boleh? Eh, penat. Penat ke tidak kita? Jadi ada ulama kata, dia hapa sebab dia duduk yang dada. Duduk dalam perut dia dah, surah al muluk Bila malaikat mari, dia tak, tak payah. Al-Mulk ada sini. Ada yang mengatakan dalam dada dia tu, maknanya dia faham apa isi kandungan Al-Mulk. Ha? Summa yukta raksu. Malaikat berpusing pergi ke kepala pula. Ah, ha. Kepala kata jangan mari ikut ni. Sebab apa? Kana yaqra'u bi Sentiasa dia baca surah Al-Mul. Qala fahiyal mani'atu. Surah Al-Mul surah yang menghalang menjadi tembok dinding daripada azab kubur. Wahya fit Taurah suratul mul. Dalam kitab Taurat nama dia surah Al-Mul. Ah ha, ada menyebut tentang ini. Wa man qara'aha dengan ni. Wa man qara'aha fi lailatin, siapa dia baca surah Al-Mulk pada setiap malam. Aksara wa atnaba, dia telah memperbanyakkan pahala dia dan panjangkan langkah perjalanan dia sebab surah Al-Mulk ini Al-Mani'ah yang menjadi penghalang dia daripada azab kubur. Tanda pelajar surah Al-Mulk eh uh, rawahu akhrajahu at-Tabarani wal Hakim wa Abu Nu'aim fil Hilyah dan uh, dia surah dar, darjat dia hasan wa hasanahu uh, fi sahih at-targhib wa fi musnad Ahmad dan juga dalam sahih Ibn Hibban ya. Uh, jadi kata di Syekh Al-Arnawud kata mislu hadza la yuqalu min kibali ra'yi walaupun kata-kata Ibnu Mas'ud tapi Ibnu Mas'ud tak boleh reka dengan kepala dia sebab benda ghaib maka kita mengatakan hadis ini surah ini nama dia surah al-mani'ah surah al-mani'ah hadis yang kedua wa ani ibn Mas'udin radhiyallahu anhu lagi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hadis ibnu mas'ud angkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Suratu Tabarak, Suratu Tabarak hiyal mani'atu min azabil qabri. Surah Tabarak ini surah yang menghalang dak manusia itu daripada azab kubur, menghalang daripada azab kubur. Hadal hadis uh, akhrajahu Abu Syekh fi tabaqatil muhaddisin و الشجري وصحه في صحيح الجمع وحسن سنده حسن uh, Sheikh Saeed Arnaud dalam takrik Ibn Hibban mengatakan sanak dia Hasan hadis yang ketiga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم Qala inna suratan minal Qur'an salasun ayah. Ada satu surah dalam Qur'an, bilangan dia 30 ayat. Ha, bilangan dia berapa ayat? 30 ayat. Syafa'at li rajulin hatta gufira lahu. Oh, dia ni memberi syafa'at kepada kepada orang yang baca dia sehingga diampunkan baginya. Diampunkan bagi dia. Wahya suratu tabarakalladhi biyadihil mul Tabarakalladhi biyadihil mul Hadal hadis uh, akhrajahu at-tirmizi Bisanadin Hasan Alhamdulillah Jadi hadis-hadis ini sama ada asal atau hadis Darjah dia baik Timbul lagi soalan Bilakah kita nak baca surah Al-Mul Tadi dia kata siapa dia baca setiap malam Siapa dia baca surah Al-Mul Pada setiap malam Ada lagi hadis lain Yang menyebut tentang Malam tu bila ha, Ini ini penting Di dalam perbincangan kita tu Kalau kata malam tu bila Malam yang kata malam tu Masa mana uh, Dalam hadis termizi Tanda ni pelajar Rawahu Ahmad wa Tirmizi an Jabir radhiyallahu anhu bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yanam dia tidak akan tidur sehingga dia baca alif lam mim tanzil dan juga Tabarakallazi ladzi bi yadihi al mul jadi nabi kita baca pada waktu malam dia tak akan tidur kecuali dia baca surah al mul tak akan tidur kecuali baca surah surah Al-Mul Jadi hadis ini uh, Sahahu Dalam sahih sunan At-Tirmizi Dalam sahih sunan At-Tirmizi mengatakan hadis ini Sahih, tapi ada setengah ulama mempertikaikan Dia kata lemah sikit ha, Tapi tak apa Maka timbul lagi Bilakah malam ha, Jadi maknanya kita nak baca bila surah Al-Mul ini Kalau kata malam mana daripada maghrib tu malam tu boleh tak kita baca lepas maghrib Ha. Ada yang mengatakan tak ada riwayat Nabi kita baca maghrib. Boleh jadi oleh kerana malam dia baca malam. Jadi bermulanya qiyamul lail tu selepas solat Isyak. Sebab itulah ada setengah orang ni banyak masjid-masjid sekarang ni satu fenomena baru. Apa ni tasbih lepas maghrib apa tak dia baca baca alhamdulillah baca zikir lepas solat kejak baca terus almul kita kata siapa yang menukarkan format zikir lepas solat dengan almul lak almul bukan zikir lepas solat isya zikir lepas solat baca zikir lepas solat yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah kita buat senaraikan dalam kad kuning kita ni sudah ada zikir-zikir 10 perkara yang maksud daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mak jadi al-mu' ni nak baca bila? jadi timbullah dua pandangan, ada kata boleh dah baca selepas solat Isya sebab dia nyemalam malam. Ini darjat yang paling paling kurang lah Macam kita solat witir juga, solat witir selepas solat Isya, ba lepas pada kita solat ba'diyah Isya, boleh je kita solat witir. Tapi kalau kita tunggu sampai belum tidur lagi baik belum tidur lagi baik afdal lagi witir bila selepas tidur jadi surah al-mulk pun macam tu jugalah lepas solat isyak boleh baca dah tapi dalam hadis ni dengan hadis ni kana kana nabi sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqra nabi tak tidur kecuali dia baca ha, dia tak tidur Kecuali dia baca surah Al-Mul. Saya tengok perbahasan ini menarik dalam kitab Tuhfatul Ahwazi. Syarah kepada Sunan At-Tirmizi. Kata Syekh At-Tibi. at tibbi at Dia kata Hatta ghayatul, Menunjukkan bahawa Nabi kita bukan baca lepas solat Isya dengan sahabat-sahabat gitu. -sahabat tak. Dia baca sebelum tidur. Surah Al-Mul. Dia baca sebelum tidur yakni la yanam iza nam bila nak tidur ambil tempat tidur baru dia baca itu satu penjelasan yang kedua wa al yakun an yakuna la yanam mutlaqan nabi kita tak akan tidur kecuali dia baca surah al mulk ataupun riwayat lagi dengan surah uh, alif lam mim tadi wal makna maksud hadis ini lam yakun min adatihi naum nabi kita bukanlah satu adat dia dia tidur sebelum dia baca surah al mul baik jadi dalam kitab tufatul awaz ini meletakkan bahawa surah al mul itu dibaca sebelum tidur bukan menjadi satu fenomena baca ramai-ramai lepas solat isya kemudian zikir lepas solat isya pun ditinggalkan kita kata itu tidak tepat dari sudut SOP-nya tapi secara umum hadis siapa dia baca waktu malam, insya-Allah dia dapat. Insya-Allah. Tapi saya nak syorkan andai kata nak baca juga lepas solat Isyak, jangan jadi satu fenomena bacaan tetap lepas Isyak mesti al lah. Nak tetap sebelum tidur. Ini tidak jadi satu satu orang panggil satu zahirah yang baru ni. Dia langgar tinggal zikir lepas solat Isyak kerana al -mul. Kita kata lah. Sudahkan zikir lepas salat isya Baru al-mul Itu pun bukan jadi satu agenda Tiap malam mesti Kita ni beza berkehendak Orang yang berkehendak kepada fadilat ini Dia kena usah lah Belum tidur habis wuduk siap-siap Baca surah al-mul Baca ayat kursi Baca tiga kol Sapu ketubuh dan baca zikir sebelum tidur, itu namanya orang bersiap sedia untuk tidur. Ni dah pakai jadi satu fenomena. Ya, baca dah Al-Mun, pereh dah. Kalau mati balai ni pun tak ada azab kubur. Lah, tidak begitu. Naknya menjadi satu agenda, suatu kehendak, kita berniat khas. Aku nak tidur baca Al-Mun. Dengan kita tadabur makna ayat, 30 ayat ini perlu kita tadabur. InsyaAllah kita akan ambil satu persatu ayatnya dalam perbincangan yang serunya Jadi saya simpulkan surah Al-Mulk ada dua pandangan, ada ulama mengatakan kalau dah Nabi kata baca malam, yang kata baca malam tu hadis umum. Yang hadis Jabir khas, la yanam hatta yaqra. Dia tidak akan tidur sehingga dia baca surah Al-Mulk. Sebab tu anak kalau anak pergi masjid, imam dah mula baca surah Al-Mulk, minta maaf, saya akan bangun pergi solat sunat ba'diyah sebab kita nak baca surah Al-Mulk sebelum tidur. Wallahu a'lam Uh, itulah uh, penjelasan kita kepada para jemaah. Baik tanda permulaan surah kita ambil juga satu ayat. Uh, penjelasan panjang tu tuan, tuan boleh buka dalam Tuhfatul Ahwazi Syarah Sunan At-Tirmizi. Kita ambil satu ayat saja sebagai tanda jadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir Tabarak maha berkat serta maha tinggi kelebihan Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan akhirat dan memanglah ia Allah amat berkuasa atas tiada-tiada sesuatu jadi ayat ini menunjukkan permulaan surah Al-Mulk. Menunjukkan kepada keagungan Allah Azza wa Jalla. Ta'azama wa kasura. Agung banyaknya keberkatan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita melalui penciptaan alam ini. Dan dialah biyadihil mul di tangan Allah kuasa mutlak. Dia boleh buat apa yang dia nak dan dia boleh tak buat apa yang dia tak nak jadi tak ada siapa boleh tanya. Ha, jadi oh, siapa boleh tanya mana boleh tanya? Itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Maka uh, dalam hadis uh, hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang panjang anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol yadullahi mal'a la taghiduha nafaqah. Maksudnya tangan Allah Taala itu penuh dengan dengan kuasa dia, dengan rahmat dia, dengan segala kemuliaannya la tariduha nafaqah tidak kurang bajet walaupun Allah Taala beri nafkah beri rezeki kepada hamba-hambanya yang begitu banyak sahaul lail wal nahar malam dan siang sentiasa Allah Taala curahkan rezeki dia kepada hamba-hamba dia kata nabi araitum ma anfaqa munzu khalaqa samawa mu tengok bajet banyak mana sejak langit dengan bumi ni berapa banyak Allah Taala nafkahkan kepada makhluk-makhluk dia yang kafir ke yang beriman ke hayawan ke orang ke semua dapat belaka fa innahu lam ma fi yadihi tidak kurang di bawah kuasa Allah taala sedikit pun wa kana arshuhu alal ma arash Allah taala asalnya di atas air wa bi yadihi mizan di tangannya lah neraca ataupun mizan keadilan yakhfidu wa yarfa Allah taala pilih siapa yang dia nak turun siapa yang nak angkat mana ini kuasa Allah azza wajalla hadal hadis rawahul bukhari wal Lafzulahu wa muslim wa huwa ala kulli shay'in qadir Allah taala lah yang esa mempunyai kuasa yang sempurna melakukan segala perkara dengan teratur tidak ada siapa yang menghalangnya dan tidak ada siapa yang melemahkannya itulah Allah azza wajalla ya kemudian Allah taala akan tunjuk kepada kita mazahidu qudratihi eh, satu zahirnya kuasa Allah azza wajalla insyaallah kita akan sambung dalam siri yang berikutnya bermula daripada ayat 2 allazi khalaqal maut allazi khalaqa sama'a samawat Allah taala suruh tengok kepada kehidupan kita Allah taala suruh kita tengok kepada langit penciptaan langit penciptaan uh, bumi supaya kita sentiasa ingat kepada Allah Azza wa Jalla, InsyaAllah kita akan sambung dalam siri-siri pengajian kita Tadabur kita kepada surah Al-Mul Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin